Jom kita belajar ciri-ciri khas tumbuhan, menyesuaikan diri dengan iklim dan perubahan musim. Nombor 1. Musim angin kencang. Tumbuhan yang menyesuaikan diri pada musim angin kencang ialah pokok kelapa. Ini kerana pokok kelapa mempunyai batang mudah lentur. Lihat batang pokok kelapa. Dan juga pokok kelapa mempunyai daun berpecah-pecah. Jadi, dengan ciri-ciri khas ini, pokok kelapa dapat mengurangkan rintangan angin kencang. Seterusnya, pokok ru juga boleh menyesuaikan diri pada musim angin kencang. Pokok ru banyak ditemui di pantai. Lihat, inilah pokok ru. Pokok ru mempunyai batang dan ranting mudah lentur serta daun berbentuk jarum. Nombor 2. Iklim panas dan musim kering. Pokok kaktus boleh menyesuaikan diri pada iklim panas dan musim kering. Ini kerana ciri-ciri khas yang terdapat pada pokok kaktus, iaitu daun berbentuk duri. Batang kaktus boleh menyimpan air. Jadi, pokok kaktus boleh bertahan dalam cuaca panas serta akar yang panjang untuk mencari sumber air. Pokok tomato juga boleh menyesuaikan diri pada iklim panas dan musim kering kerana pokok tomato mempunyai batang dan daun berbulu halus yang boleh membebaskan hapa. Terdapat juga beberapa jenis tumbuhan yang akan menggulungkan daun ketika cuaca panas. Apabila pokok kunyit berada dalam iklim panas dan musim kering, pokok kunyit akan menggulungkan daun untuk mengelakkan kehilangan air. Pokok keladi juga boleh menyesuaikan diri pada iklim panas dan musim kering. Ini kerana pokok keladi mempunyai daun berlilin. Daun yang berlilin pada pokok keladi dapat mengelakkan kehilangan air yang banyak pada musim panas. Pokok bunga kertas ataupun dikenali sebagai bougainvillea juga boleh menyesuaikan diri dalam iklim panas dan musim kering. Namun, pokok bunga kertas akan meluruhkan daun ketika cuaca panas. Ini kerana pokok bunga kertas tidak mendapat air mencukupi dan berada dalam keadaan tertekan. Jadi, pokok ini akan meluruhkan daunnya. Pokok getah juga mempunyai ciri-ciri khas yang boleh menyesuaikan diri dalam iklim panas dan musim kering. Lihat, inilah pokok getah yang boleh menghasilkan getah. Bagi membolehkan dirinya hidup dalam iklim panas, pokok getah akan meluruhkan daun ketika musim panas bagi mengurangkan kehilangan air. Nombor 3. Iklim sejuk. Pokok pine merupakan tumbuhan yang boleh menyesuaikan diri ketika musim sejuk. Lihat, inilah pokok pine. Pokok pine mempunyai daun berbentuk jarum dan juga kulit yang tebal pada batangnya. Dengan kulit yang tebal ini, pokok pine dapat terus bertahan dalam iklim yang sejuk seperti salji. Pokok maple merupakan tumbuhan yang boleh menyesuaikan diri dalam iklim sejuk. Pokok maple akan berubah kepada warna jingga pada musim luruh dan akan meluruhkan daunnya.
Jadi, sewaktu musim sejuk, tiada daun pada pokok maple. Kulit tebal pada bahagian batang pokok maple membolehkan pokok maple terus bertahan dalam iklim sejuk. Inilah dia keadaan pokok maple dalam iklim sejuk. Jadi, kita telah melihat tiga iklim dan perubahan musim yang terdapat dalam topik ini. Iaitu, pertama, musim angin kencang. Kedua, iklim panas dan musim kering. Ketiga, iklim sejuk. Ha, inilah dia senarai tumbuhan yang mempunyai ciri-ciri khas yang membolehkan mereka menyesuaikan diri dalam iklim dan perubahan musim yang berlaku. Lihat, baca dan ingat.